Salam salimna bihaqi Ahmad minallah aminallah. Wa qul ja'al haq wa jahaqal batil innal batil kana zahuqa. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Siapapun kau, dimanapun kau, walaupun kau kenal aku, walaupun kau dekat aku, berbicara hukum, kau tak akan boleh mewarnai aku. Kau tak akan boleh merubah aku. Aku tak akan bertolak ansur dengan kau apabila kau menyalahi, melanggar hukum. Dekat pun kau dengan aku, bermanja-manja pun kau dengan aku, ya, apapun yang kau buat, kau tidak boleh melanggar hukum. Aku tak akan bertolak ansur denganmu. Apabila kau taat apa yang disampaikan Al-Quran, apa yang ditetapkan di Al-Quran, kau ikuti, kau jalani, kau tunaikan, maka 100 kali aku berbuat baik kepada kau. Paham kau ini? Nah, coba kau ingat, semasa kau belum berjumpa risalah bab kesucian, bagaimana keadaan diri kau? Apa yang keuntungan, apa faedahnya yang kau sudah berjumpa risalah bab kesucian ini? Yang sebelum kau berjumpa bab kesucian ini, apa yang kau rasa? Coba kau pikirkan semula, apa jadinya kau apabila kau tidak berjumpa dengan risalah bab kesucian ini? Apa yang tidak kau dapat dari ayah ibu kau, dari ayah emak kau, kau boleh dapatkan dengan itu. Yang ayah emak kau tak boleh bagi kau, aku boleh bagi. Yang ayah emak kau tak boleh bagi ke kau, aku boleh bagi. Nah, sekarang aku tanya ke kau, apa jadinya kalau kau dulu ditinggalkan ayah emak kau? Kau punya anak kan? Coba kau letakkan di hutan sana. Coba kau letakkan anak kau di hutan sana. Mau tak kau letakkan di hutan sana? Kenapa kau tak berani meletakkan di hutan? Karena kau sudah tahu akibat. Kau sudah tahu apa yang terjadi. Sudah tahu kau kan? Garanti rosak kan? Anak ditinggalkan orang tua, sudah tahu kau akibat. Pasti kan? Kenapa kau kalau kutinggalkan kau tidak tahu? Kenapa kau tidak pasti apabila kau kutinggal? Pandai pula kau merasakannya. Boleh garanti anak kau jadi anjing kan? Garanti jadi anjing kan? Tinggalkan anak kau di hutan sana, jadi anjing tak anak kau? Tak pasti pula ya? Hah? Kalau anak kau letakkan di hutan, pasti garanti jadi anjing kan? Kalau kau kutinggalkan, tak pasti jadi anjing kau. Ya Sayyidi ya Rasulullah, Kalau kau terbiasa dengan hal buruk, kalau kau sudah terbiasa dengan hal buruk, di bab kesucian ini nampak, ya, perangai kau, karakter kau, yang dahulu, yang selalu, yang sentiasa kau buat dalam bab kesucian nampak. Yang kau
tak care, yang kau tak sungguh-sungguh, yang kau buat saja-saja. Di bab kesucian ini nampak. Membawa diri kau saja kau tak pandai. Kau tak mengerti macam mana belajar. Kalau sistem kau tak pandai, bertanya, belajar. Di mana yang tak ada sistem? Di mana dalam dunia ini yang tak ada aturan? Masuk tandas pun pakai aturan tu dah. Terlebih-lebih lagi kau Islam. Makan kau ada aturannya. Minum kau ada aturannya. Makan kau ada aturannya. Berumah tangga ada aturannya. Belajar. Apa yang kau dapat, apa yang kau boleh paham, kau membawa diri tak paham, tak pandai kau membawa diri kau. Membawa diri kau saja kau tak pandai. Membawakan diri kau nak masuk risalah bab kesucian ini, nak belajar, kau tak tamat. Macam mana kau nak terima apa yang ku sampaikan ini? Kau nak makan. Macam mana aturan makan kau tak mengerti. Mau diajarkan kau macam mana cara makan, kau tak pandai menghadapi bagaimana mau makan. Boleh masuk ke hidung kau, boleh masuk ke telinga kau. Apa jadinya kalau kau tak pernah belajar makan, boleh masuk ke mulut kau makanan? Apa jadinya kalau kau tak pandai membawa, tak beradab kau, cara-cara mau belajar, boleh masuk tak ke dada kau? Boleh masuk tak ke otak kau pelajaran? Apa kiranya kalau aku dulu belajar macam kau belajar nih sekarang? Apa jadinya kalau aku dulu belajar macam kau nih belajar nih? Macam mana jadinya sekarang? Sudah pastilah bagaimana aku belajar, begitu kau ajar. Mengapa guru tidak memperbaiki pola makan kau, tidak mengajarkan kau makan yang bersih? Karena gurunya tidak pernah belajar makan yang bersih. Kenapa guru tidak mengajarkan kau, membersihkan diri kau, semasa kau nak dimasukkan ilmu, kenapa tidak dibersihkannya kau dulu? Hah? Kenapa? Adakah dia dulunya bersih? Guru yang tidak mengajarkan yang bersih, dia dulu tidak pernah belajar bersih. Apabila guru dulu belajar bersih, so pasti kau diajarkan yang bersih. Kalau dulu gurunya belajar taat, kau mesti diajarkan yang taat. Kalau dulu guru istiqomah dalam risalah bab kesucian, sentiasa bersih, sentiasa suci, so pasti kau diajarkan yang bersih. Kalau guru dulu selamat, tidak mungkin kau binasa. Kenapa dia tidak mengajarkan yang bersih? Kenapa? Kenapa guru-guru tidak mengajarkan bersih sebelum mengajarkan bab ilmu? Kenapa? Kenapa kau kuajarkan yang baik? Mengapa kau kuajarkan yang bersih? Mengapa kau kuajarkan yang bersih, yang suci? Kenapa itu? Kau mau mengambil air yang bersih. Kau mau minta air yang bersih dari aku. Kau ingat langsung kubagi kau air itu? Ya. Kau ingat minta air bersih, terus kubagi kau air yang bersih itu? Hah? Mana wadah kau? Mana bekas kau itu? Mana tempat kau yang nak kau isi air yang bersih itu mana? Kau bawa tempat kau yang kotor itu? Ya. Lalu aku bagi kau air yang bersih. Kau cakap air aku yang tak bagus. Kau kata air aku yang buruk. Tempat kau yang kotor. Tempat kau yang rusak. Tempat kau yang busuk. Kau kata air aku yang tak bagus. Bukan begitu kah guru-guru di luar sana? Yang mau belajar guru, saya nak belajar. Mintalah ilmu makrifat, ajarkan saya ilmu makrifat. Oh ini kitab 1, kitab 2, kitab 3, dah. Begitu belajar. Kau mau minta, mau ngambil air yang bersih, aku mesti tengok dulu.
Mau kau letak di mana air yang ini? Hah? Mau kau letak di kepala kau yang kotor itu? Mau kau letak di jiwa kau yang kotor? Mau kau letak di hati kau yang kotor itu? Kau pergilah minta air dengan setan. Dibaginya kau tuh. Kalau kau belajar sama setan, tak ditanyanya kau tuh. Otak kau bersih kah? Pikiran kau bersih kah? Hati kau bersih? Tak ditanyanya. Tak diperiksanya. Karena dia, kenapa tak ditengoknya kau bersih atau tidak? Kenapa? Sudah paham kan? Ya, Sudah paham mengerti? yang mulia. Aku Mengerti yang tak pernah menyuruh kau sembahyang. Aku tak pernah menyuruh kau puasa. Tak. Aku ajarkan kau bersih. Ku ajak kau bersih. Ku ajarkan kau bagaimana suci. Mudah kau dapatkan sembahyang. Bagaimana guru kebanyakan itu? Hah? Gimana? Tahun kau belajar sembahyang, jangan lagi berpuluh tahun, habis usia kau, habis usia biologi kau tuh. Solat 13 perkara. Pertama-tama sekali mestilah berwudu, basuh muka, basuh tangan, basuh mulut, basuh hidung, basuh mata. Bukan itu? Makan disuruh bersih ke tidak? Apa yang terjadi kau sembahyang? tak ada jadi apa. Malahan penuh dengan kesyirikan. Pembohongan demi pembohongan. Siapa yang suka dengan kau kalau kau senantiasa makan yang kotor? Syaitan adanya yang mulia. Dari itu ya, apa saja yang kau buat, apa saja yang kau nampakkan, mencerminkan pikiran kau, mencerminkan hati kau. Apa-apa yang kau zahirkan itu hati kau itu. Ya? Apa yang kau buat itu cermin dari hati kau itu. Yang keluar itu dari hati kau. Perkataan kau itu cermin dari pikiran kau. Paham tak ini cermin? Berkata buruk kau, itu dari hati kau yang keluar itu. Apa yang kau nampakkan itu pola pikir kau, pola makan kau, jiwa kau itu. Apa saja yang kau buat, apa saja yang kau lakukan dengan berulang-ulang, ya, membentuk karakter kau itu. Perbuatan yang berulang-ulang kau buat membentuk karakter. Apabila kau berbuat yang bersih, berulang-ulang kau buat yang bersih, kau dapat suci. Berulang-ulang kau buat yang kotor, kau binasa. Berulang-ulang kali kau kawin, kalau itu terus dapat. Terus marifat. Ya. Dengan bini kau berulang-ulang kali. Kalau bayar rotek, income tax, sakit kepala kau kalau tak bayar. Betul. Berani kau tangguhkan rotek. Income tax berani kau tolak. Man balai polis takut kau ya. Sama income tax takut kau ya. Income tax kerja kau boleh mati kau ya. Tak bayar income tax boleh mati ya. Pergi masuk neraka itu. Tak bayar income tax masuk neraka ya. Ada dalam Al-Quran tu kan? Tak ada dalam Al-Quran kalau tak bayar income tax masuk neraka, tak ada. Kau tahu tak bayar zakat macam mana? Engkar, kafir, binasa ke tanah. Kullu nafsin ja'ikatul maut adanya. Tak takut pula kau ya? Hah? Tak takut. Berani. Nih. Apa nih? Kepala otok. Fikir. Ini kepala otok nih. Ya. Macam manalah kau mau masuk di salah suci?
Macam mana aku nak buka kau taraf tahap yang lebih tinggi? Perkara kecil saja belum selesai. Perkara yang kecil, tahu kau yang kecil? Esok kau keluar dari risalah kesucian ini. Kemana saja bumi kau pijak? Di mana bumi kau pijak? Tapi macam mana lah nak aku buktikan ini? Yang jadi pun belum ada. Macam ni lah. Kau tengok aku ni macam mana? Macam mana kau tengok aku? Macam kau ke aku? Tak maukah kau pergi ke mana-mana kau senang? Orang respect kepada kau. Bagaikan kau membawa cahaya. Di mana saja orang sejuk tengok. Diminta orang kau nasihat. Diminta orang kau berdoa. Diminta orang kau pertolongan. Kenapa kau boleh begitu? Ajarkanlah. Aku tengok badan kau sehat. Apa yang kau buat? Kenapa aku ni susah? Kau ajarkan satu perkara. Kau ajarkan satu ilmu. Dipakainya apa yang kau ajarkan. Itu yang dipanggil amal jariah. Ilmu yang bermanfaat. Apa itu ilmu yang bermanfaat? Ilmu yang kau ajarkan tu, ilmu yang kau sampaikan tu dibuatnya, maka jadilah dia anak yang soleh. Itu makanya 3 perkara. Ilmu yang bermanfaat, kau ajarkan yang baik, kau ajarkan yang bersih, kau ajarkan yang suci. Dipakainya ilmu yang kau ajarkan itu, diingatnya ia yang kau sampaikan itu, maka jadilah ia anak yang soleh. Itu. Bukan kau buat amal jariah, bukan kau ajarkan ilmu yang bermanfaat, kau punya anak yang soleh. Anak orang pun kau jadikan anak yang soleh, itulah hasil daripada yang kau buat itu. Anak orang, kau jadikan dia anak yang soleh, itu anak kau. Tidak mesti anak kau jadi anak yang soleh. Ilmu yang bermanfaat, yang dimaksud amal jariah, pengajaran yang tidak putus-putusnya. Ilmu yang tiada putus-putusnya. Dipakai orang yang kau ajarkan itu. Diamalkan orang yang kau ajarkan itu. Ini yang dikatakan ilmu yang bermanfaat. Bermanfaat ilmu yang dipakainya itu. Yang diterimanya itu. Jadilah dia anak yang soleh. Jadilah ia anak yang soleha. Yang selama ini yang kau tahu. Amal jariah itu. Bersedekah. Ilmu yang bermanfaat itu, kau belajar ilmu, belajar makrifat. Yang kau tahu anak yang soleh itu, kau didik, kau tunjuk ajar anak kau itu menjadi anak yang soleh. Itu yang tahu kau kan? Jadi kalau anak orang kau ajarkan baik-baik, dipakainya pengajaran kau itu, tak jadi anak yang soleh dia? Hah? Macam mana orang tak punya anak? Jadi macam mana caranya supaya dapat anak yang soleh itu? Oh, beranak sakit. Takut tak dapat makan. Takut miskin. Tak boleh kasih makan anak. Tak boleh sekolahkan anak. Kau yang bagi anak kau tu makan. Ya. Kau yang menentukan rezeki anak kau. Sedangkan kau saja itu dibagi rezeki. Sedangkan kau saja dihidupkan. Kau kata kau tak boleh menghidupkan anak kau. Kau kata kau tak boleh bagi makan anak kau. Rupanya kau tu siapa yang kasih kau makan? Yang kasih kau hidup tu siapa? Kau seorang. Nenek moyang kau, datuk nenek kau yang bagi kau hidup. Ya. Janganlah banyak anak, susah. Takut. Tak boleh sekolah nanti, tak boleh makan. Bagaimana kau mau mendapatkan rezeki yang banyak? Bagaimana kau mendapatkan keberkahan yang banyak? Yang kau bagi sedikit. Yang kau bagi makan tu. Yang kau pelihara tu, yang kau belah tu.
seorang boleh dapat banyak ke rezeki itu? Hah? Kalau satu anak kau masak banyak ke sikit? Minta yang banyak. Ya. Kalau bini kau tak minta pun kau bagi terus ya. Siapapun kau, dimanapun kau, walaupun kau kenal aku, walaupun kau dekat aku, berbicara hukum, kau tak akan boleh mewarnai aku. Kau tak akan boleh merubah aku. Aku tak akan bertolak ansur dengan kau apabila kau menyalahi, melanggar hukum. Dekat pun kau dengan aku, bermanja-manja pun kau dengan aku, ya. Apapun yang kau buat, kau tidak boleh melanggar hukum. Aku tak akan bertolak ansur dengan kau. Apabila kau taat apa yang disampaikan Al-Quran, apa yang ditetapkan di Al-Quran, kau ikuti, kau jalani, kau tunaikan, maka 100 kali aku berbuat baik kepada kau. Paham kau ini? Nah, coba kau ingat, semasa kau belum berjumpa risalah bab kesucian, bagaimana keadaan diri kau? Apa yang keuntungan, apa faedahnya yang kau sudah berjumpa risalah bab kesucian ini? Yang sebelum kau berjumpa bab kesucian ini, apa yang kau rasakan? Coba kau pikirkan semula, apa jadinya kau apabila kau tidak berjumpa dengan risalah bab kesucian ini? Apa yang tidak kau dapat dari ayah ibu kau, dari ayah emak kau, kau boleh dapatkan dengan itu. Yang ayah mak kau tak boleh bagi kau, aku boleh bagi kau. Yang ayah mak kau tak boleh bagi ke kau, aku boleh bagi kau. Nah, sekarang aku tanya ke kau, apa jadinya kalau kau dulu ditinggalkan ayah mak kau? Kau punya anak kan? Coba kau letakkan di hutan sana. Coba kau letakkan anak kau di hutan sana. Mau tak kau letakkan di hutan sana? Kenapa kau tak berani meletakkan di hutan? Karena kau sudah tahu akibatnya. Kau sudah tahu apa yang terjadi. Sudah tahu kau kan? Garanti rosak kan? Anak ditinggalkan orang tua, sudah tahu kau akibatnya. Pasti kan? Kenapa kau kalau kutinggalkan kau tidak tahu? Kenapa kau tidak pasti apabila kau kutinggalkan? Pandai pula kau merasakannya. Boleh garanti anak kau jadi anjing kan? Garanti jadi anjing kan? Tinggalkan anak kau di hutan sana, jadi anjing tak anak kau? Kalau tinggalkan kau jadi apa kau? Tak pasti pula ya? Hah? Kalau anak kau letakkan di hutan, pasti garanti jadi anjing kan? Hah? Yeah. Kalau kau tinggalkan tak pasti jadi anjing kau. Apa jadinya kalau risalah bab suci ini tak ada sama kau? Itu maksud. Kalau kutinggalkan pun kau, tak ada perkara apa-apa. Maksudnya, tidak ada sama kau risalah suci ini. Ilmu suci ini tidak ada sama kau. Apa jadinya? Itu makanya jadi. Tidak ada pun kau yang di dalam app Zoom nih. Ya, dalam aplikasi Zoom ini, tidak ada satupun di antara kau yang tertinggal. Tidak ada satupun kau, jangankan satu, separuh pun kau tak ada yang kau tak dapat. Aku bertanggung jawab kepada kau ad-dunya wal akhirat. Tidak akan pernah aku tinggalkan kau wahai. Itu janji. Apabila esok kau kutinggalkan, maka binasalah, kecuali kau yang meninggalkan aku ya. Kalau kau makan yang kotor, kau minta ditinggalkan itu. Tak payah kau cakap minta ditinggalkan. Itu kau sudah minta ditinggalkan. Kalau kau tidak mau ditinggalkan, gimana? Senantiasa makan yang bersih. Lagi. Ingat. Ajarkan dia bersih. Dia paham bersih. Ajarkan dia suci. Dia paham, dia dapatkan ilmu suci.
Dia jadi anak yang soleh ke tidak? Ya. Mak ayah dia tak mengajarkan dia bersih, tak mengajarkan dia suci, dia boleh dapat anak yang soleh? Tak. Seberapa lama kita boleh bimbing dia, kita bimbing dia lah guru ya. Sampai selesai lah, sampai penamat lah. Jangan tinggalkan sebelum dianya suci. Wala tamutunna illa wa antum muslim. Jangan tinggalkan ia sebelum ia sebenar-benar suci. Wala tamutunna illa wa antum muslim. Jangan kau tinggalkan aku sebelum kau sebenar-benar suci. Jangan kau kembali kepadaku sebelum kau sebenar-benar suci. Itulah dia. Macam mana kita tahu kita ni sebenar-benar suci? Apabila kau tak buat lagi maksiat. Bila kau tidak lagi memandang yang maksiat. Bila kau tidak lagi memperkatakan yang maksiat. Itu kau sudah sebenar-benar suci. Maka tegaklah solat kepada diri kamu. Nyatalah syahadat pada diri kamu. Okey, guru nak tanya ni pasal alastu birabbikum ya. Alastu birabbikum. Maukah kau suci? Diri rasa yang bertanya kepada Diri jiwa sebenar diri. Diri sebenar-benar diri. yang bertanya kepada Diri sebenar-benar diri. diri sebenar-benar diri. Diri sebenar-benar diri bertanya kepada diri batini. Diri batiniah sentiasa esa diri zahir. Alastu birabbik. Maukah kau sebenar-benar suci? Hendaklah engkau sentiasa memperhati makanan kau. Maka hendaklah engkau apabila kau mau sebenar-benar suci, maka sentiasalah kau memperhati makanan kau. Maukah kau kembali kepadaku? Maka tunaikanlah apa-apa yang ada kepada kau itu. Bagilah, laksanakanlah, tunaikanlah apa-apa yang kuberikan kepadamu untuk kau bersih, untuk kau suci. Lagi ku semayamkan, lagi ku terima apa-apa yang kau minta kepadaku. Bila kau laksanakan apa-apa yang kuperintahkan kepadamu sehingga kau sebenar-benar bersih, sebenar-benar suci, maka aku suka, aku kenal, aku reda, aku kasih, aku sayang kepadamu. Masuklah kau ke dalam golongan hamba-hambaku yang reda, yang lagi kuredai. Tetaplah kau di dalam surga, lagi kau kekal di dalamnya. Tidak kujadikan kau manusia kecuali hanya membersihkan, mensucikan diri. Maka hak kepadamu kembali kepada asma, af'al, sifat, zat diriku kembali. Maka ku pastikan dirimu selamat, ku jaga, ku bimbing, ku selamatkan, ku sehatkan, ku bahagiakan, ku lebihkan, kau sentiasa ku jaga. Tidak ada satu jiwa pun melainkan dalam genggaman, dalam rahimku, dalam kasih sayangku. Maka diri-diri yang sudah sentiasa bersih, sudah sentiasa suci, meliputi diriku akan diri. Fussilat 54. At-Tariq ayat 4. Al-Baqarah ayat 22. At-Taubah 103. Al-Insan ayat 1. Ketika itu kau sesuatu yang belum nyata. Ketika datang satu masa, ketika masa itu kau belum nyata, itulah kau dipanggil diri rahasia. Ini tidak ada syariat ya Maria. Ini kau jangan letakkan di syariat ya, kecelaru nanti. Ini tafsir kesucian ya. Ini tafsir suci ini. Jangan kau bawa-bawakan ke syariat ini ke awam. Bercelaru nanti. Ketika satu masa, ketika datang satu masa, masa itu
kau adalah diri rahasia. Al-Insan ayat 1. Ketika datang satu masa itu kau adalah diri rahasia. Masuk pun kau kembali diri rahasia kembali. Kembali ke diri rahasia akhirnya ya. Bukan ke diri, kembali rahasia kembali. Bukan kembali ke diri. Kalau kembali ke diri, jadi diri. Menjadi diri. Kau kembali diri rahasia kembali. Bukan ke diri. Bukan tu. Cannot. Kembali diri rahasia. Good. Awal masa kamu, kau adalah diri rahasia. Diri rahasia. Dan ayat 1. Balik diri rahasia. Maka kau kembali diri rahasia kembali. Ilahi roji'un. Ilahi roji'un. Ilahi raji'un. Good. Al-Insan ayat 1, kau adalah diri rahasia. Mengetahui bahwasanya ianya awalnya diri rahasia, maka ianya sentiasa mensucikan dirinya. Tidak mau mensucikan dirinya, ianya tidak paham bahwasanya ianya di awal adalah diri rahasia. Dia tak boleh masuk, Maria. Kalau you tak masukkan sendiri, ini itu semua cannot insert your body. You yang bagi masuk sendiri. Melalui makanan lah dulu. Yes. Darah bangkai itu. Jadi you sendiri yang bagi masuk. Jadi diciptakan setan itu, jin itu, segala maksiat itu tidak akan pernah masuk ke diri you. Sebab ketika masa itu, diri you diri rahasia. Jadi apapun tak boleh masuk. Bagaimana kau jadi setan? Bagaimana kau jadi hewan? Kau sendiri yang memasukkan. Itulah adanya insan ayat 1. Tidak ada yang boleh masuk ke dirimu. Contohnya aku. Tidak ada yang bisa masuk. Aku guru ya, bukan aku hadir. Ingat? Ya. Masa itu tidak ada apa-apa pun kekotoran pada diri. Kau adalah daripada aku. Dan aku nyata pada diri. Disitulah kedudukan. Aku itu kau. Ketika itu ya. Ketika itu. Jadi apabila kau mahukan perkara itu lagi, maka kau sentiasa bersih, sentiasa suci. Maka kembalilah diri kau yang suci itu kepada diri yang sudah sentiasa sedia suci. Ini dikatakan dua yang sama rata-rata. Ada bedanya. Meminta bimbingan itu adalah meminta persaksian. Memohon persaksian itu, Maria, At-Taubah 103. Barulah kau dapatkan Al-Baqarah 222. Maka nyatalah Fussilat 54. Tidak kau laksanakan, maka batallah persaksianku kepadamu. Sentiasa kau laksanakan, sentiasa kau tunaikan, maka berketerusanlah rezeki kepadamu. Maka separuh dunia ini sentiasa ada kepadamu. Sesiapa diri mengaku risalah bab kesucian, tiada ianya melaksanakan, menunaikan At-Taubah 103, bukanlah dari kalangan risalah bab suci. Bukanlah kalangan dari nur mutiara bermainah. Bukan. Siapapun kau. Tidak pernah aku akui kau. Tidak pernah aku buat perakuan. Tidak pernah aku bersaksi kepada kau. Yang kau menolak Al-Quran, terlebih-lebih At-Taubah 103. Tidak pernah aku akui. Kalaupun aku berkata-kata kepada kau, itu berbahasa saja. Tapi di dalam hatiku, di dalam hukum risalah bab suci, kau tiada apa-apa. Maka binasalah kau ya saya. Kau terlena, kau tertipu oleh dirimu sendiri. Siapapun itu. Tak kira kau dekat, kau kenalkah kepada aku, kau datang kepada aku, kau tolak Al-Quran, binasalah kau. Kau tertipu selamanya. Nak dapatkan Al-Baqarah 222 itu, yang Allah suka kepada kau, kau laksanakan At-Taubah. Cobalah daripada surat At-Taubah itu. Diri rahasia itu meminta kau suci. Diletakkannya surat At-Taubah 103
dibaginya kau rezeki, maka kau bersih dan suci. Tak payah minta-minta lagi apa-apa. Rezeki kan tak ada. Itulah buktinya diri Zat Maha Suci nakkan kau kembali. Apa buktinya diri Zat Maha Suci nakkan kau kembali? Dibaginya kau rezeki yang tak pernah putus-putus. Semakin banyak kau dibagi rezeki, semakin bersihlah kau, semakin sucilah kau. Bukan kau dibagi rezeki nak membinasakan diri. Awaluddin ma'rifatullah, awaluddin ma'rifatullah. Kau bersih, kau suci itu kau mengenal Allah. Awaluddin ma'rifatullah itu, awal-awal mula-mula kau bersih, kau suci. Kenallah kau, dikenallah kau. Bukan susah nak mengenal Tuhan itu. Bersih kau, suci kau. Dapat kau Al-Baqarah. Apa isi Al-Baqarah itu? Yang dua-dua itu, 222 itu. Apa isinya? Sentiasa mensucikan diri. Kalau Allah sudah suka kepada kau, Suka. yang disuka itu ke tidak? Yang disuka itu disayang ke tidak? Ya. Apa nak kenal-kenal lagi? Ya. Pernah Tuan Guru mengatakan satu itu tunggal, dua sama, tiga tiada beda. Diri rahasia rata-rata dengan diri jahit itu dikatakan dua yang sama. Pertanyaannya, tiga tiada beda ini bagaimana Tuan Guru? Satu diri rahasia. Satu diri sebenar-benar diri. Satu diri batini. Inilah yang dipanggil tiga yang tak ada beda. Apabila diri zahir sudah sentiasa bersih, sudah sentiasa suci, maka dapatlah yang tiga tak ada beda. Paham. Terima kasih Tuan Guru. Alhamdulillah. Yeah.